Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat malam. Okay, kita tengah scroll Facebook tadi, tengok-tengok, wow, ada iklan lah guys. Iklan, jadilah kurier SPS Express hari ini. Okay, so jadilah kurier SPS Express. Pendapatan sehingga RM6,000 guys. Okay, ni logo dia ni. Okay, SPX ni saya rasa dia bawah Shopee. Okay, daftar bersama SPS Express sebagai kurier hari ini dan terima tawaran menarik. Okay, yang pertama, pendapatan kompetitif, komisen lumayan, bonus bulanan mengikut prestasi, allowan kerja tambahan, jadual kerja fleksibel, ada EPF dan so-so dan perlindungan insurans. Okay, so boleh korang nak jadi macam penghantar barang-barangan Shopee ni. Okay, akan diuruskan oleh SPS Express. Kan macam saya ada perasan juga lah, kalau kita order barang Shopee tu, yang hantar tu ada abang-abang kan, ada abang-abang yang main hantar, main kereta ada, main motor ada, so dia orang mungkin dah jadi sebagai kurier lah, kurier SPS Express. Ok, so kita nak sign up dulu tu. So daftaran dibuka sekarang, daftar segera. So kita tengok, tengok dulu. Tu macam-macam lah orang komen kat sini. Kawasan Shah Alam ada tak? Hai Fadli Nafisah, terima kasih kerana berminat untuk menyertai SPS Express. Sila klik sign up di post di atas dan anda boleh isi maklumat untuk pendaftaran. Jika telah mendaftar, sila nantikan balas dari pasukan yang berkenaan. Untuk pertanyaan lain-lain, sila hubungi pasukan kami melalui PM di laman web ni lah. Tengok Shopee My ni. Okay, part time boleh ke? Ada orang tanya. Okay, Zafran Haikal tanya. Okay, part time boleh ke? Hai Zafran Haikal, terima kasih kerana berminat untuk menyertai pasukan SPS Express. Anda boleh cuba mendaftar dulu dan jika anda telah pun mendaftar, sila tunggu jawapan dari pasukan yang berkenaan. Untuk pertanyaan lain-lain, sila hubungi. Okay, okay, kalau tengok dekat sini, dia punya maklumat dia ni macam sama je. Okay, bila kita message dia punya ni, dia akan auto ni. Okay, AI, dia pakai AI ni, auto message. Tengok ni, semua je. Nak buat Sabtu Ahad saja boleh ke? Sama je, cuma dia dah setting dah untuk nama tu. Okay, nama yang berlainan lah. Okay, okay, tengok untuk malam-malam, sila sertakan ke sumber manusia Shopee Express selepas anda pihak yang berkenaan menghubungi anda semula. Semoga berjaya. Wow. Okay, so sama je ni. So isi borang dulu guys, isi borang dulu. Okay, so pada korang yang nak jadi Kurier Express boleh daftar. Okay, daftar dekat sini. So senang je. Okay, kita tekan sign up. So seterusnya video akan datang, saya akan kongsi kepada korang cara nak daftar SPS. Okay, jadi sebagai Kurier SPS Express. Okay, pendapatan sehingga RM6,000. So hingga jumpa lagi. Semoga faham kepada semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye. Okay. Mimi, kenapa tak macam punya yang name tag ada nama Tina tu? Name tag apa? Bukan name tag. Bukan Tina.